Kita on. Dekat sini ada pakai ABC, switch A, B, dan C. So bit pertama, bit kedua, bit ketiga. So untuk first step, kita kena masukkan so letak bit nama. Tak parking, saya nak pilih parking mana, ABC. Lepas ni parking, contoh parking B kita rasa. So bila masuk parking B, dia tak password. So password untuk parking B ialah 222. So aku akan on untuk 5 second. Dia akan turun balik. Lepas kita masuk, dia akan turun balik. So bila kita nak keluar, dia akan tekan gate ni. Dekat sini dia ada time in dengan 4 bit insert. So dia akan angkat dan kita keluar. Sama juga macam kita pakai A. So kita masukkan pakai A. Bit nama untuk parking A. Untuk password untuk parking A adalah 111. Dia akan keluar sekali. So bila kita tu nak keluar, dia boleh tekan gate. So yang untuk yang bawah, bahagian bawah ni clear. Dia ni untuk case ni. So clear, kita akan clear.